Salamu alaikum, produsan Hash, Aidil Fitri, D4E, Ketop, Cluster, Sempudang, Gelumpo, Balik Kampung, Wife. Ah, inilah Cluster, paling cilaka, bangsat, bodoh, pingai, tak reti bahasa, degil, kerana Cluster-Cluster terharam ni lah. Ya, orang lain suffer. Kau sekolah tak? Kau SRP lepas tak? Woi, bodoh. Kan dah diumumkan, ya. Rentas negeri sempena Aidilfitri ini diharamkan. Ni tak? Kau menggelumpur angkut keturunan tersial kau penuh-penuh highway. Kau dah kenapa? Kau sekolah tak? Kau SRP lepas tak? Haa, diwahir tahulah. Kau menggelumpur bawa virus dalam perut kau. Haa, nak melantak ketupat rendang percuma mak bapak bangsa kau di pagi raya. Pui! Kerana kau lah celaka bertipa-tipa kepada bumi Malaysia. Bodoh! Pui! Huh! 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 Huh!